Baik, kembali bersama dengan kami dalam Apa Khabar Malaysia. Jadi Nurul, hari ini saya rasa macam perlahan pergerakan kita. Kenapa ya? Sangat sopan santun ya. Mungkin ha, disebabkan santun. Penampilan kita pun berbeza macam juga. gadis Melayu terakhir hari ini. Baik, kita nak bersama dengan seorang tetamu kita. Okay. Nurul, kita akan bersama dengan Cik Sukri Abu Bakar mm -mm. selaku pengarah bahagian pelaburan tempatan Maida. Mm -mm, betul. Ya, mm -mm. okey. Cik Sukri, Assalamualaikum Cik Sukri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apa khabar Cik Sukri? Baik, baik, baik. Alhamdulillah. Apa khabar Zainal? Okay. okay, Cik Shukri. Mm. Dan kita mm. difahamkan ya. Ini adalah merupakan julung kalinya ah. uh, keempat-empat negeri disatukan di bawah satu mm. uh, program yang uh, dikirakan satu inisiatif yang begitu strategik sekali. Mm. Dan uh, kita nak memahamkan ataupun mendalami mm. lagi mengenai program Wilayah Tengah Central Region Program. Mm. Dan uh, mungkin Cik Shukri berkongsi, boleh kongsikan mengenai visi, misi mm. dan sasaran di sebalik inisiatif pembangunan kluster industri ini yang akan mengubah cara kita melihat pembangunan ekonomi uh, wilayah ini khasnya bagaimana? Ya, ya dari, dari, dari segi inisiatif pembangunan kluster industri ya. wilayah tengah ya. yang diterjui oleh Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia adalah bertujuan untuk melonjakkan lagi potensi uh -huh. uh, yang sedia ada di wilayah tengah. Ia merupakan satu anjakan strategi yang kita menyatukan semua kata, menyatukan kekuatan ekonomi wilayah. Uh -huh. Ini bagi membentuk ekosistem yang lebih fokus. Berdaya berdaya saing di peringkat global. Untuk VC, di sebalik inisiatif ini, ia, ia adalah selaras dengan Plan Induk Perindustrian Baru 2030 yang menempatkan tiga objektif utama iaitu yang pertama kita ingin memacu pertumbuhan ekonomi yang mampan, dan eksklusif. Uh -huh. Yang kedua, kita ingin mencipta lebih banyak pekerjaan berkemahiran serta berpendapatan tinggi. Dan yang ketiga, kita ingin membangunkan plastik industri yang mampu memberi kesan limpahan ekonomi merentasi sempadan negeri. Dari segi sasaran yang ditetapkan uh, MAIDA, kita mendapati um, di inisiatif ini adalah uh, kita memberi sebagai tiga dari segi eh uh, sasaran yang kita tetapkan yang pertama kita menetapkan peningkatan KDNK wilayah tengah sebanyak 24.5 bilion yang kedua pelaburan yang diluluskan dalam empat industri keutamaan berjumlah 12.5 bilion dan ketiga penciptaan purata 6000 pekerjaan baru setiap tahun. Dari segi, dari inisiatif ini akan mengubah cara kita melihat pembangunan ekonomi wilayah tengah. Dengan membentuk identiti ekonomi yang lebih jelas mm -hmm. dan di mana setiap negeri di Wilayah Tengah, Selangor, Kuala Lumpur, negeri sembilan dan Melaka dapat saling melengkapi dan berkembang bersama dalam satu ekosistem yang bersepadu. Mm. Mm -hmm. Okay. Ah, okay. okay. Uh... Dan bercakap tentang itu juga uh, kita nak tanyakan uh, kepada Cik Sukri mungkin. Uh, kita tahu bahawa, bahawa wilayah tengah ini uh, tidak mempunyai uh, pihak berkuasa koridor ataupun singkatan, singkatannya PBK mm -hmm. uh, di mana uh, Maida juga telah dipertanggungjawabkan untuk mengemudi ataupun uh, dengan kata lain menjadi kapten uh, bagi menyelaras dan juga menerajui promosi pelaburan. ya Cik Sukri ya. Mungkin okay, dalam amat ya, ya. ini ya. Cik Sukri boleh memberikan perincian mungkin peranan um, yang paling orang kata kritikal yang Maida kena lakukan dalam menguruskan inisiatif ini secara keseluruhannya Cik mm -hmm. Sukri. Um peranan kritikal yang Maida akan jalankan ya. ialah dari segi inisiatif sebagai sekretariat. Hmm, Kita okay. akan jalankan sebagai sekretariat untuk memudah cara dalam uh, mengurus uh, penglibatan negeri-negeri di kawasan wilayah tengah. Yeah. Mm -hmm. Ini selaras fungsi Maida sebagai agensi penggalakan pelaburan tunggal negara. Mm -hmm. Tanggungjawab utama yang kami uh, adalah memastikan keempat-empat negeri wilayah Persekutuan, mm. Selangor, Negeri Sembilan dan Melaka membangun kelas masing-masing secara melengkapi. Okay. Tak bersaing dan melengkapi antara semuanya sebagai se sebuah pasukan yang bersatu. Mm -hmm. Mekanisme yang tak urus yang kami gunakan ialah dipanggil oleh dipanggil adalah model alternatif mm -hmm. kepada model pihak berkuasa koridor. Mm -hmm. Yang sedia ada ialah mm -hmm. ECR, DC NCER. So, model ini membawa kepada kelebihan penting yang pertama, pengurangan birokrasi dan penjimatan kos di mana kita tidak perlu menumbuhkan PBK yang baru maka kos pentadbiran dapat dikurangkan dan dapat dan tidak meletakkan beban kewangan tambahan kepada kerajaan persekutuan. Mm -hmm. Yang kedua, keputusan dapat dijalankan dapat dibuat dengan lebih pantas, mm -hmm. tak ada birokrasi mm -hmm. dan Maida mengetuai kuasa khas dan membuat laporan terus kepada jawatankuasa promosi dan fasilitasi pelaburan serta majlis pelaburan negara yang yang dipengerusi oleh yang amat berhormat Perdana Menteri okay. Dan yang ketiga hmm. Penglibatan langsung dan aktif Kerajaan Perkesuan bersama Kerajaan Negeri dan Jabatan Wilayah Persekutuan Dalam mengemudi Pembangunan ekonomi di wilayah ini hmm. Selain daripada itu, Maida juga Telah dipertanggungjawabkan Untuk mengurus peruntukan uh, Bajet yang disalurkan oleh Kementerian Kewangan hmm. untuk Membuat pelaksanaan program promosi Pelaburan bersama Bersama dengan negeri-negeri di wilayah tengah termasuk uh, Kuala Lumpur. Okay. Wilayah secepat uh... ya. Ya itu dia kita sedi maklum ya bercakap mengenai hmm. uh, wilayah pelaburan kita jaga, kita juga tahu betapa hmm. pentingnya untuk uh, membina identiti ataupun hmm. jenama tersendiri Khasnya bagi tujuan untuk menarik lagi pelabur ya Cik Shukri hmm. dan hmm. kita nak tahu juga ya, bagaimana betul. Maida uh, akan membina jenama industrinya yang unik untuk wilayah tengah ini dan apa lagi yang membuatkan uh, wilayah ini lebih istimewa dan lebih menarik untuk pelabur uh, datang ke sana berbanding daripada di kawasan ataupun di tempat lain. Uh -huh. dari segi keunikan I think bila kita membina naratif untuk kawasan wilayah tengah ini kita dari segi kita ia terletak pada model pelaksanaannya uh -huh. yang tangkas dan kolaborasi between uh, di antara negeri-negeri buat pertama kalinya satu kerjasama bersepadu di rangka pun antara Kerajaan Persekutuan dan Jabatan Wilayah Persekutuan dan tiga pihak kerajaan negeri secara langsung tanpa memerlukan penubuhan pihak berkuasa koridor yang baru. Jenama industri wilayah yang dibina melalui melalui tumpuan kepada empat industri yang telah dikenal pasti uh, sebagai yang paling berpotensi untuk menjadi tunjang utama iaitu kita menafasi empat sektor empat eh uh, iaitu electrical electronics ENE aero pharmaceutical dan pembuatan makanan. Mm -hmm. Kami juga menggunakan pendekatan berasaskan ekosistem untuk mengukuhkan industri-industri ini secara holistik. Ini melibatkan pembangunan pelbagai pemboleh iaitu enabler seperti industri industri sokongan kejuruteraan, perkhidmatan berkaitan pembuatan termasuk hub pengedaran global dan perkhidmatan global bernilai tinggi mm -hmm. serta pembangunan yang penting sekali pembangunan kemahiran dan bakat kita nak tengok uh, kita adanya dari segi talent development mm -hmm. di kawasan-kawasan yang di kawasan-kawasan wilayah tengah. Mm -hmm. Selain pada itu keistimewaan wilayah ini adalah tumpuan kepada mengukuh ke industri berpotensi mm -hmm. tinggi dengan memanfaatkan ekosistem yang sedia ada yang akan menjana kesan limpah ekonomi menentasi sempadan negeri. Mhm. Mm Okey okay. baik. Mm -hmm. Um saya sempat tertarik ya antaranya uh, ingin uh, memfokuskan dalam pengukuhan industri mm -hmm. uh, dan juga memanfaatkan ekosistem ya Cik Sukri ya. Okey kita bercakap Betul. tentang wilayah tengah ni. Saya pasti ada uh, keistimewaannya, ada keunikannya yang tersendiri. Mm -hmm. Dan uh, salah satu daripadanya uh, adalah di mana uh, wilayah tengah ini sendiri mahu semua negeri saling melengkapi antara satu sama lain ya Cik Sukri mungkin kita bercakap atas aspek uh, saling melengkapi ini mungkin uh, saya pasti akan adanya kerjasama rentas sempadan yang uh, secara langsung akan hmm. memberikan manfaat uh, bukan sahaja uh, kepada PKS uh, malah juga dalam industri juga Cik Sukri mungkin penjelasan daripada Cik Sukri sendiri Okey, dari, dari segi konsep kerjasama yang kita rasa memang kita tengok dari segi setiap negeri perlu ada rasa ha, bekerjasama, melengkapi antara sama, satu sama lain. Kerjasama sempadan yang kita tengok dari konteks wilayah tengah ini bukan sekadar untuk merujuk kepada pembangunan yang tertumpu pada kawasan sempadan negeri. Tetapi lebih kepada satu bentuk kerjasama strategik di antara negeri-negeri bersebelahan seperti Selangor dan Negeri Sembilan, Melaka dan Kuala Lumpur. Dan hmm. uh, yang tidak bersaing di antara satu sama lain, sebaliknya saling melengkapi dan memacu pembangunan industri hmm. serantau. Yeah. Sebagai contoh, pembangunan industri utama di Selangor boleh disokong oleh pertumbuhan industri sokongan dan perkhidmatan bernilai tambah di Negeri Sembilan dan Melaka mewujudkan satu ekosistem pelaburan yang lebih holistik dan bersepadu. Uh -uh. Melalui pendekatan dan keunikan wilayah tengah terserlah dengan aspirasi untuk membentuk satu kawasan pertumbuhan ekonomi yang saling melengkapi di antara negeri. Ia sejajar dengan hasrat utama inisiatif pembangunan kluster industri wilayah tengah yang menekankan kepada integrasi dan kerjasama wilayah yang mempukuhkan daya saing keseluruhan rantau ini. Kerjasama serentak sempadan ini akan memberi manfaat kepada PKS dan industri sokongan dengan menjana kesan impian ekonomi di seluruh sempadan negeri. Manfaat ini adalah sebahagian daripada kitaran ekonomi positif yang dihasilkan dan inisiatif ini dirancang mm -hmm. untuk mempukuhkan ekonomi yang mampan dan eksklusif. Mm -hmm. Untuk tujuan itu, uh, Manfaat khusus kepada PKS untuk industri sokongan ini kita terdapat empat jenis sokongan yang kita akan berikan kepada PKS. Pertama ialah peluang jaringan dan rantai yang bekalan iaitu program promosi bertujuan menjadikan platform kepada pemain industri terutamanya PKS mm -hmm. untuk memahami kepulauan industri secara menjalin kerjasama dengan syarikat-syarikat anchor company atau multinational company. Uh -huh. Yang kedua, kita akan buat pembangunan keupayaan PKS. Di mana inisiatif ini ini akan membantu PKS mengenai mengenal pasti ruang dan penambahbaikan keupayaan. Uh -huh. Contohnya aktiviti ini dirancang pada tahun 2026 untuk tahun depan di bawah komponen pembangunan ekosistem industri. Di bida kita akan menjalankan aktiviti yang melibatkan PKS dari segi value chain, local sourcing dan vendor facilitation program. Dan selain daripada itu yang ketiga kita kita memberi akses pada bantuan kewangan di mana kita bekerjasama dengan uh, local apa kata bank-bank uh, tempatan dan asing ya. untuk hmm. membantu serta kita juga bekerja dengan dengan government. Mhm. Uh -huh. kerajaan government seperti Cradle, MTDc, MDeC uh -huh. dan meranti bagi membantu pengeluar tempatan, terutama PKS untuk terus berkembang. Ya. Uh -huh. Selainnya uh -huh. yang kau kita juga dalam untuk PKS dan kita juga membantu untuk kejaya pendapatan tinggi. Yang uh -huh. ini yang salah satu merayatkan iaitu kita berpotensi menjana purata 6,000 pekerjaan okay. dalam bagi tempoh setiap hmm. tahun dan lima tahun dalam dalam jumlah 30000 eh hmm. peluang merangkumi pekerjaan kemahiran tinggi serta pekerjaan yang yang di peringkat penyeliaan penyeliaan dan technical supervisory and technical hmm. yang mampu menawarkan gaji yang lebih kompetitif kepada graduan dan tenaga kerja tempatan Mhm. Mm -hmm. hmm. Okey baiklah. Ah hmm. Cik Shukri kita nak tahu juga apa komitmen Maida untuk memastikan setiap wilayah di Malaysia mendapat perhatian hmm. yang sewajarnya yeah. di mana ianya tidak semata-mata ya tertumpu kepada wilayah tengah yang baru seperti wilayah yang sedia ada ketika ini seperti di utara iaitu NCER, di timur ECR dan selatan iaitu IRDA. Sebagai sebagai sebuah agensi promosi pelaburan utama negara yang telah ditubuhkan lebih 5 dekad Maida committed iaitu komited untuk menggalakkan menarik pelaburan asing dan tempatan ke Malaysia. Uh -huh. Tanpa mengira wilayah dan negeri. Komitmen Maida adalah untuk menarik pelaburan berkualiti dan akan menyumbang kepada pembangunan ekonomi seimbang kepada semua wilayah. Inisiatif pembangunan kluster industri wilayah tengah ini adalah satu pendekatan alternatif yang selaras dengan di bawah struktur tabi urus dan pelaporan yang sama dengan wilayah-wilayah yang sedia ada. Kita akan pelaporan itu yang sama dengan menggunakan mekanisme yang sama. Melalui mekanisme ini, Maida memastikan tabi urus yang menyeluruh dan penyelarasan dasar dan peringkat persekutuan dan negeri bagi memacu pertumbuhan semua wilayah selaras dengan pelan uh, rancangan plan atau rancangan Malaysia ketiga 13 dan IMP di 2030. Secara uh, dasar memang kita akan uh, Maida akan mempromosikan semua ke semua negeri-negeri di Malaysia uh, dan kita ada just uh, for the cluster pembangunan cluster wilayah tengah hanya satu pendekatan alternatif. Mm -hmm. Okey. Jadi kita nak ucapkan terima kasih uh, kepada Cik Sukri Abu Bakar selaku pengarah bahagian pelaporan uh, tempatan Maida kita membicarakan mengenai wilayah tengah memacu inovasi industri menghubungkan uh, apa saran. Terima kasih Cik mm -hmm. Sukri kerana bersama kami dalam Apa Khabar Malaysia di atas penjelasan yang cukup uh, terperinci tadi yang cukup lengkap. Lengkap Ya Okey Terima kasih Terima kasih Terima kasih. Terima kasih kembali Hari ini hari Jumaat Awak yeah. rasa kan Macam tenang Tenang Sahaja semuanya Okey uh -huh. kita nak berehat dulu Dan sekembali nanti Nurul